Maka zahir yang nampak, batin yang tak nampak. Tapak tangan pun guna begitu juga. Yang ini zahiruha wa batinuha. Ada yang zahir, ada yang batin. Ada yang nampak, ada yang tak nampak. Maka tajuk kita kalam ilahi Al-Quran, syifa, ubat, penyembuh untuk penyakit-penyakit batin, penyakit-penyakit hati. Kata Nabi SAW, ala fil jasadi mutrah. Di dalam badan manusia ini ada satu gumpal, ada satu kepal. Idza salahat salahal jasad kulluh. Kalau dia baik, ujung rambut hingga ke ujung kaki jadi baik. Wa idza fasadat, kalau dia rosak, kalau dia sakit, fasadal jasad kulluh. Maka yang lain pun ikut menjadi sakit, ikut menjadi rosak. Kata Nabi SAW, ala wahyal qalb. Dia adalah hati. Maka penyakit-penyakit hati inilah yang akan kita bahaskan pada pagi ini. Saya pilih ada 5 penyakit hati. Sebenarnya banyak, tapi sebab kita lapar, susah nak ingat. Bukan saya cakap hadirin hadirat, saya susah nak ingat menyampaikan. Jadi saya hadkan pada 5 saja. Penyakit hati yang pertama kali adalah kata Allah Ta'ala, wa min syarri hasidin idza hasad. Nama penyakitnya hasad. Orang yang terkena penyakit hasad itu namanya hasidin. Saya pernah terjumpa dengan orang, nama awak siapa? Nama saya Abdul Somad, kata saya. Saya tanya dia, nama awak siapa? Nama saya Hasidin. Tapi dia luruskan, nama saya Hausidin, pakai short, kata dia. Oh ya, Hausidin, orang yang menuai. Man yazra' yahsud. Siapa yang menanam, dialah yang menuai. Tapi bila dia tulis orang Melayu, dia susah nak bezakan antara sin dengan sad. Mohon maaf kalau tersebut ada nama tuan-tuan. Saya mohon maaf lah bulan puasa ni. Wa min syarri hasidin. Kenapa ini yang pertama kali Ustaz bahaskan penyakit? Sebab iblis keluar daripada surga disebabkan hasad. Bani Israel benci kepada Nabi Muhammad SAW disebabkan hasad. Apa itu hasad? Kata Imam Al-Ghazali, Imam Abu Hamid Al-Ghazali meninggal tahun 505. Senang dia nak ingatlah meninggal wafat Imam Al-Ghazali 505. Kalau Masihinya 1111. Imam Al-Ghazali, Ihya Ulumuddin. Karahatun nikmah alal mun'ami alaih. Tak senang menengok orang lain dapat nikmat. Itulah dia hasad. Bila kita ada rasa tak senang menengok orang lain dapat nikmat, maknanya 50% kita dah ada hasad. Macam mana nak buat komplit dia menjadi 100%? Wa hubbu zawaliha. Ingin supaya nikmat orang itu hilang daripada dirinya. Daripada hasad muncullah hasud. Jadi hasad, hasid, hasud. Ini triple H ni memanglah penyakit yang luar biasa. Jadi yang pertama kali kena penyakit hasad ni iblis. Bila Allah Ta'ala suruh dia sujud kepada Adam, iblis tidak syirik. Iblis dia tidak syirik, dia tak menyembah batu, dia tak menyembah. Iblis tidak boleh digoda oleh syaitan. Iblis tak boleh diganggu setan. Sebab setan ni anak buah dia semua. Setan ini ikut dia semua. Dialah induknya. Maka iblis, penyakit dia yang pertama adalah hasad. Karahatun nikmah alal mun'ami alaih. Tak senang menengok Adam dapat nikmat. Saya lebih lama, lebih tua, lebih banyak ibadah. Kenapa pula malaikat-malaikat ni sujud kepada Adam? Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu. Semua bersujud illa iblis, kecuali iblis. Maka disitulah ada hasad dalam diri dia. Jadi kalau manusia ni ada penyakit hasad, maka sikit banyak itulah pintu daripada iblis tu masuk. Maka kita tutup pintu dia. Maka ada juga yang bukan berarti kalau kita ingin dapat nikmat macam nikmat orang lain itu kita hasad. Tidak. La hasada illa fisnataini. Boleh hasad pada 2 perkara.
Tapi sebenarnya ini bukan hasad, namanya ghibtah. Rajulun atahullahu ilman. Ada orang yang dibagi Allah ilmu. Pensyarah-pensyarah kita, profesor-profesor kita yang mensyarah di Universiti Islam Sultan Syarif Ali, hafaz Quran, ahli tafsir, ahli fiqh, ahli akidah. Kita ingin nak dapat ilmu macam dia. Itu namanya bukan hasad, itu namanya ghibtah. Boleh. Rajulun atahullahu malan fasallatahu ala halakatihi. Ada orang-orang yang dibagi Allah harta, dia bina masjid, dia bina sekolah, dia bina tempat anak yatim, dia bagi scholarship. Kita ingin nak kaya juga macam dia. Boleh. Itu bukan hasad namanya, itu namanya ghibtah. Pemuda belia-belia kita, saya berkeinginan nak jadi orang kaya sebab nanti saya boleh tolong fakir miskin. Boleh. Dia bukan hasad. Tapi yang makna hasad ini adalah saya nak kaya macam dia, lepas tu saya sihir dia supaya dia mati. Itulah hasad ini. Daripada hasad inilah muncul hasud. Daripada hasad inilah muncul sakit hati. Daripada hasad, maka hasad inilah awal daripada segala penyakit. Kenapa Bani Israel itu tidak mau beriman kepada Nabi Muhammad SAW? Falamma ja'ahum ma'arafu. Mereka kenal dengan Nabi Muhammad SAW, tapi ketika datang orang yang mereka kenal, macam mana mereka kenal dengan Nabi? Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengenal Nabi Muhammad SAW seperti mereka mengenal anak kandung mereka sendiri. Ada seorang perempuan, anak dia dah hilang 13 tahun. Tiba-tiba dia pergi ke muzium manusia yang dah mati, tapi kemudian dia boleh nampak. Dia ada rasa dalam hati, ini macam anak saya. Dia tengok-tengok ada bekas tattoo. Dia tengok macam tattoo yang dah dibuang. Itulah kuatnya ikatan seorang ibu. Dia sak ni macam anak saya lah bentuknya ni, walaupun rupa dah diubah. Rupanya bila dah research, memang betul lah itu dia anak dia. Dia bawa ke mahkamah, dia tuntut dan dia menang. Rupa-rupanya jasad anak dia ni dijual oleh suami dia, dibagi racun, mati, dan dijual ke muzium untuk dibuat exhibition supaya orang banyak tengok, tonton tentang tubuh manusia. Begitulah seorang ibu boleh mengenali anaknya. Maka bila seorang ahli kitab Yahudi masuk Islam, namanya Husain, selepas dia masuk Islam, Nabi ubah nama dia menjadi Abdullah bin Salam. Mereka bertanya kepada Abdullah bin Salam, wahai Abdullah bin Salam, ya, engkau kan Yahudi ahli kitab, betul. Dalam Al-Quran dikatakan, alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Orang ahli kitab itu mengenali Nabi Muhammad SAW itu macam mereka mengenali anak kandung mereka. Kata dia, betul. Kenal kamu dengan Nabi Muhammad itu? Saya lebih yakin mengenali Nabi Muhammad itu sebagai Nabi, lebih yakin saya daripada anak yang di rumah itu anak saya. Kenapa begitu? Sebab boleh jadi, maaf, boleh jadi istri saya berselingkuh dengan lelaki lain. Tapi Nabi Muhammad ini suatu kepastian. Itulah kenapa dia bersyahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu juga yang terjadi ketika Abu Talib membawa Nabi Muhammad SAW masa kecil lagi. Dia nak pergi ke Syam. Selepas itu masa panas, mereka bernaung di sebuah saumah, tempat ibadah orang ahli kitab. Selepas itu keluarlah pendeta mereka, padri mereka, namanya Bahira. Kata Bahira, jangan kau bawa anak saudara engkau ini, sebab nanti bila Yahudi nampak, dia akan bunuh. Dari mana pendeta Yahudi itu tahu? Sebab mereka mengenali sifat-sifat dia. Kemudian Bahira bertanya, ini siapa? Kata Bahira, ini anak saya. Ini siapa? Kata Abu Talib, ini anak saya. Kata Bahira, kalau betullah kitab yang saya baca, ini bukan anak engkau. Sebab anak ini ayahnya dah meninggal bila dia dalam rahim ibunya. Dari mana engkau tahu? Kata Abu Talib. Sebab 3. Satu, nampak saya dari tadi awan menaungi dia. Yang kedua, pokok-pokok kayu bersimpuh
dan batu-batu pun bersujud kepada dia. 3 tanda itu hanya ada pada seorang nabi yang diutus Allah SWT. Dari mana Bahira tahu? Bahira tahu alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Falamma ja'ahum ma'arafu, tapi manakala yang mereka kenal itu sudah datang, kafaru bih, mereka ingkar kepadanya. Kenapa mereka ingkar? Hasadan, hasad, dengki. Mereka mahunya nabi yang last sekali itu adalah dari puak keturunan Ishak, sama-sama anak Ibrahim, tapi dari jalur Ishak. Ishak menurunkan Yakub, Yakub menurunkan Yusuf, Yusuf ada saudara Yahuza, keturunan ini adalah Yahudi. Mereka ingin daripada Ishak, sedangkan ini bukan daripada keturunan Ishak. Dari Ibrahim turun kepada Ismail, dari Ismail turun kepada bawah Sayyidina Muhammad SAW, anak Abdullah, anak Hashim, anak Abdi Manaf, anak Qusay, keturunan daripada Sayyidina Adnan, keturunan Sayyidina Ibrahim alaihissalam. Mereka padahal masih satu puak dengan Ibrahim, mereka hanya bersimpang pada Ishak dan Ismail saja pun dia tak mahu. Kita berapa simpang beza kita kepada Nabi Muhammad SAW. Kalaulah Nabi Muhammad itu, kalaulah orang-orang Melayu Nusantara ini tidak mau menerima Nabi, kami hanya mahu kalau Nabi Muhammad itu orang Melayu, mungkin kita tak bersyahadat, tapi kita tak tengok. Yang penting dia adalah Nabi utusan Allah, dan semua kita bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Penyakit yang pertama hasad. Macam mana kita tahu bila kita ni kena penyakit hasad? Alhamdulillah sampai hari ini belum ada lagi hospital yang boleh mengadakan medical check up awak kena penyakit hasad. Semalam saya dari Pekanbaru Riau ke Jakarta, dari Jakarta ke Bandar Seri Begawan, masuk airport 2 kali ada pintu untuk cek logam, apakah saya ni ada membawa besi atau tak bawa besi. Berbunyi dia, tet kata dia, berbunyi. Ustaz nampaknya ada ikat pinggang, ada jam tangan dah buka semua, tak ada. Oh rupanya di topi tu ada besi sikit, berbunyi dia. Cuba kalau masjid ni di pintu dipasang juga macam tu, berbunyi. Siapa yang ada hasad berbunyi dia. Bila saya masuk tadi berbunyi. Yang tahu hanya security saja. Selepas tu saya bagi tazkirah. Yang akan kita bahas adalah penyakit hati. Yang pertama penyakit hasad. Semua tersenyum. Yang cakap hasad pun ada hasad juga. Allah jaga saya. Allah masih menutup aib yang ada pada diri kita. Yang tahu saya ni hasad tak hasad hanya Allah Subhanahu wa taala sahaja. Tapi saya tahu bahawa saya ni ada hasad ke ada tak ada hasad. Dari mana tahu? Karahatun nikmah alal mun'ami alaih, ada rasa tak senang menengok orang lain dapat nikmat. Tiba-tiba saja bila saya buka handphone, scroll, baca berita Rektor Universiti Islam Sultan Syarif Ali mendapat gelar Datuk Seri. Saya tengok di hati saya ada rasa senang tak? Kalau saya ada rasa senang, berarti saya dah sampai pada puncak iman. La yu'minu ahadukum, kamu tak beriman hatta yuhibba li akhi, sampai engkau senang kepada saudaramu ma yuhibbu li nafsih, sama macam senang pada diri sendiri. Kalau kita senang menengok saudara kita dapat nikmat, itu maknanya kita dah sampai pada puncak iman. Tapi kalau dalam hati kita ada rasa tak suka, ada rasa benci, sesungguhnya kita dah ada hasad. Macam mana rasa Ustaz masa baca berita tu? Taklah saya ceritakan, cukuplah saya dengan Allah sendiri. Tapi rasa-rasanya saya rasa ikut senang hati, saya rasa ikut bangga hati. Maka kita jangan selalu post semua berita kesenangan kita, jangan selalu post di Instagram, di TikTok, sebab tak semua orang senang menengok kebahagiaan kita. Kadang bila dia tengok naik gula darah dia, bila dia tengok naik darah tinggi, sebab tak semua orang senang. Ustaz cakap macam ni, tapi kami tengok Instagram Ustaz selalu posting. Memanglah saya nak susahkan hati orang. Yang ejek-ejek saya, yang olok-olok saya, memang saya bagi gambar semua.
supaya dia cepat mati. Mana boleh, tak boleh kita nak buat orang tak baik. Maka segala nikmat Allah tu kita sembunyikan yang kira-kira menyakitkan hati dia. Dari penyakit hati inilah dia keluar kepada penyakit badan. Saya banyak kawan doktor, saya tanya, doktor, ya, kenapa ada orang tak makan kambing, tak minum susu, tak makan gulai kambing, tak makan sate kambing, tapi kolesterol dia naik, gula darah dia naik, diabetes dia naik, jantung dia naik? Kenapa, kata saya? Kata doktor, sebenarnya ini bukan masalah makanan, Ustaz. Ini masalah psikologi. Ini masalah fikiran, kata dia. Oh, saya fahamlah. Maknanya doktor ni cakap dia lembut. Kalau cakap saya, ini masalah busuk hati. Tak senang menengok orang lain dapat nikmat. Bila pergi walimah, bila pergi akikah, bila pergi acara program nikah, bila tengok orang nak cepat balik, kata seorang perempuan, bang, cepatlah kita balik. Kenapa? Gelang kawan ni besar betul. Tengok. Maka isteri saya, tapi bukanlah makna saya nak menyindir-nyindir, tidak. Kadang orang bila mendengar tazkirah ni, kenapalah ustaz ni macam nak sindir saya saja. Maka kunci mendengar tazkirah tu saya selalu bagi tahu. Kunci mendengar tazkirah, jangan seakan-akan ustaz tu nak menyindir kita saja. Kunci mendengar tazkirah Ustaz Abdul Somad tu satu saja, jangan sakit hati. Sebab beberapa jamaah bila dia sakit hati balik ke rumah meninggal. Macam mana boleh? Bukanlah sebab itu. Maka hati kita ni mesti kena jaga hati. Cubalah kita bawa kereta. Kita bawa kereta, ini kita drive, yang pegang ni tangan kita. Semuanya tangan dan kaki, tangan, kaki, mata, tangan, kaki, mata. Tapi bila kita tengok apa yang polis tulis di tepi jalan, hati-hati. Kenapa tak kaki-kaki? Kenapa tak mata-mata? Kenapa tak tangan-tangan? Kerana mata, tangan, telinga dan kaki dikendalikan oleh hati. Itu maka mesti jaga hati, jangan sampai sakit hati. Galah patah boleh disambung, kaca retak boleh direkat. Hati yang sakit, kemana ubat akan dicari? Boleh untuk status esok pagi. Begitulah Allah Subhanahu Wa Taala nak jaga hati kita. Maka selalu kita cakap, kita ini kalau mendidik orang berilmu, banyak orang punya ilmu. Kalau masalah hafazan Al-Quran, hadis, fiqh, usul fiqh, bahasa Arab, nazam, banyak orang hafaz. Tapi kalau dia dah menyakitkan hati kita, cakap dia tak masuk lagi. Nak menengok muka dia, engkau nak mendengar tazkirah Ustaz Somad? Aku menengok muka dia pun sakit hati. Bila lalu nampak di handphone, aku lalukan terus. Kenapa? Dia selalu sindir aku. Dia buat sakit hati saya. Jadi yang pertama sekali adalah hasad. Macam mana kita nak tahu kita ni hasad? Karahatun ni'mah 'alal mun'ami 'alaih. Tak senang menengok orang lain dapat nikmat. Dah terasa. Oh, saya dah kena hasad ni. Bila kita dah tahu kita kena hasad, macam mana nak hilangkan dia? Kita mesti tahu apa mudarat daripada hasad ini. Iyyakum wal hasada. Berhati-hatilah kamu jangan sampai kena penyakit hasad. Kenapa? Fa innal hasada, kerana hasad itu yakulul hasanat, memakan semua hasanat. Puasa engkau hilang, sedekah engkau terbang, wakaf haji engkau melayang. Kama ta'kulun narul hataba, sebagaimana api memakan kayu bakar. Kenapa kayu? Sebab orang di gurun pasir nak kumpulkan kayu ni payah. Bukan macam kita di Brunei Darussalam banyak kayu. Mereka nak tanam sebatang kayu pun mesti ada air 24 jam pagi, petang, siang, malam mengalir. Maka susah nak tanam pokok kayu. Selepas kayu tadi diambil, ditebang, datang api, 5 minit berubah menjadi arang, dari arang menjadi abu, abu dihembus angin, hilang. Begitulah amal kita hilang. Maka saya nasihatkan diri saya, hai Abdul Somad, jangan engkau hasad. Bila engkau hasad, pahala tazkirah kau ni dah hilang. Saya selalu termenung, jangan-jangan pahala tazkirah saya pagi, siang, malam. Saya tazkirah ni satu hari 3 kali, pagi, siang, malam, macam makan ubat. Jangan-jangan pahala tazkirah saya ini dah hilang kerana hasad. Sebab saya hasad, sebab dalam hati saya ini ada hasad. Maka selalu kita, sebenarnya kita kalau tazkirah ni,
Satu yang ke orang, yang 4 ni ke kita sendiri. Kalau ada orang bagi tazkirah, dia tunjuk jamaah sekalian. Sebenarnya untuk jamaah tu satu, yang 4 ni ke dia semua, kita semua. Maka saya jarang sekali tazkirah guna tangan, sebab keempat ke saya, satu ke orang. Jadi bersih. Kalaupun jamaah nak doakan saya malam-malam Ramadan, malam yang dikabulkan Allah, doa mustajab, makbul, maka doakan supaya yang menyampaikan, yang bercakap ni, supaya hatinya bersih daripada hasad. Doakan supaya Ustaz Somad bersih daripada hasad. Jangan hanya atakmurunan nasa, apakah engkau menyuruh manusia sedangkan engkau sendiri lebih parah daripada itu. Kabura maqtan indallah, orang yang paling besar murkanya adalah antaqulu ma la taf'alun, engkau bercakap tapi engkau sendiri ada hasad. Saya sebagai manusia tentu ada dalam diri, maka saya ingin nak ubatkan hati saya dengan cara iyyakum wal hasada. Selepas itu, orang yang ada dapat nikmat itu, kita doakan dia, doa di hadap-hadapan dia. Saya Ustaz tak bolehlah nak mendoakan dia. Kenapa? Sebab dia ini, saya ada hati kepada dia Ustaz. Tiba-tiba saja dia kirimkan jemputan. Kuatkan hati, datang ke jemputan dia, datang ke hadapan dia, doakan dia. Barakallah lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Makanya dalam Islam ada doa yang di hadapan orang. Menikah dia, barakallahu lakum wa baraka alaikum wa jama'a bainakum fi khair. Maka yang belia-belia, yang penuntut-penuntut, yang lelaki-lelaki, jangan gantungkan hati hanya pada satu-satunya. Bila nak meminang perempuan, jangan katakan engkaulah satu-satunya. Jangan katakan begitu. Mahukah engkau menjadi bidadari surgaku? Bila engkau mahu, kupinang engkau dengan bismillah. Bila engkau tak mau, bunga bukan setangkai, kumbang bukan seekor. Patah tumbuh hilang berganti, hilang satu tubuh sendiri. Begitu. Jangan tunjukkan kita lemah, tunjukkan kita kuat. Di hadapan dia kita kuat. Bila dah ke tepi-tepi laut, menangislah di situ. Menangis jangan di hadapan perempuan, menangis di hadapan Allah, mengadu kepada Allah. Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Jangan kau jadikan aku sendirian ya Allah, engkau sebaik-baik pemberi waris. Tapi doa macam ni jangan kuat-kuat dalam masjid, didengar orang, tak jadi ke? Minta kepada Allah SWT. Bila ada orang punya anak, kita doakan di hadapan dia. Barakallahu laka fil mauhub wa syakartal wahib wa razaqta birrahu wa balagha asyaddahu. Semoga Allah berikan karunia anak ini sampai berusia dewasa, sampai dia berbakti menjadi anak yang soleh. Rabbi habli minas solihin. Doakan di hadap-hadapan. Ada orangnya di hadapan. Saya Ustaz, kawan saya sama-sama di college, sama-sama university, sama-sama satu office, tapi dia nikah lebih awal lagi. Mungkin menurut ilmu Allah itu lebih baik. Kami sama-sama nikah di hari yang sama, dia punya anak. Saya dah 10 tahun Ustaz tak ada anak. Dia nikah Januari, Mei ada anak. Apa ni musibah ni? Doa kepada Allah SWT supaya Allah jauhkan semua daripada penyakit-penyakit yang merosakkan anak-anak kita ini. Sebab apa? Sebab kita jaga dia. Rabbi habli minas salihin, Rabbana hablana min ladunka dzurriyyatan thayyibah, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Sejuk dipandang mata. U'idzuka bi kalimatillahi tammah min kulli syaitani wa hammah wa min kulli ainin lamah. Doa di hadapan orang itu menyihatkan hati kita. Selepas itu apa? Doa an zahril ghaib. Ghaib, orangnya tak ada. Bangun malam jaga tahajud, doakan dia. Pejam mata, siapa yang nampak waktu pejam mata? Nampak orang yang dapat nikmat, kereta besar, rumah besar, duit besar. Sakit hati kita, doakan dia. Ustaz dah cuba? Sudah saya cuba, berat memang. Membayangkan orang-orang yang cakapnya menyakiti hati kita memang berat. Tapi saya dah cuba. Dan yang saya tazkirahkan tu saya cuba dulu. Waktu tawaf tu saya cuba. Ini orang ini yang mengolok, yang mengejek, yang rupanya terasa dia hilang dari hati kita. Sebab kalau kita simpan,
Sama macam handphone kita, dia kalau file tu terlalu banyak, penuh di dalam, dia berat, maka kita mesti buang. Bila ada waktu lapang, kita cari file, ini video tak penting, buang. Laptop kita juga, komputer kita juga. Bila dia lambat, error, hang, lama, kita buang file-file yang tak penting. Begitu juga file yang ada dalam hati kita ni, jangan kita simpan. Kadang manusia ni suka menyimpan, yang lama-lama disimpan. Bahkan ada nak mati pun dia pesankan juga. Mak, apa pesan mak untuk kami anak cucu? Satu saja, jangan nikah dengan anak cucu dia hingga 7 keturunan. Apa ni? Tinggalkanlah pesan yang baik-baik. Aku ingin anak cucu engkau bertudung panjang. Di mana bumi dipijak, di situ langit dicunjung. Di mana lelaki bertanjak, di situ perempuan bertudung. Makan elok pesan tu. Apa maknanya? Supaya dia guna baju Melayu, supaya guna dia tudung labu, baju panjang, supaya dia terjaga aurat. Jangan yang kita tinggalkan ni hasad, dendam. Makanya dalam bahasa Arab namanya ada khusumah. Khusumah tu adalah permusuhan. Dan dah jadi bahasa Melayu, dendam kesumat. Dari kata khusumah, dendam yang melahirkan permusuhan. Anak kita tak tahu apa-apa, yang bersalah mungkin orang-orang tua kita dulu, maka kita cut, kita potong supaya tak berlanjut. Dan kita doa kepada Allah supaya disucikan, dibersihkan hati. Allahumma ja'al fi qalbi nura, jadikan dalam hati saya ini cahaya. Wa fi sam'i nura, pada telinga saya cahaya. Wa fi basari nura, pada pandangan mata saya cahaya. Macam mana cahaya Allah nak datang kalau di dalam itu ada kotor, ada penyakit? Kita bersihkan. Kalau Nabi Muhammad SAW, memanglah malaikat Jibril yang bersihkan, tapi kita ni, kita yang berusaha. Cuba kita tengok ayatnya. Kita dulu berikhtiar, baru Allah tolong. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Kita dulu, baru Allah tolong. Walladzina jahadu fina, orang-orang yang berusaha, bermujahadah, ingin membersihkan hatinya, baru Allah bagi pertolongan. Lanahdiyannahum subulana. Qad aflaha man tazakka, beruntunglah orang yang mensucikan hatinya. Ayat lain, qad aflaha man zakkaha wa nafsin wa ma sawwaha, demi jiwa dan penciptaannya, fa alhamaha fujur, ada jalan fujur, ada jalan takwa. Ada 2 jalan dibagi, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha man zakkaha, beruntunglah orang yang mensucikan hatinya. Wa qad khaba man dassaha, merugilah orang yang mengotori hatinya. Penyakit yang pertama hasad. Penyakit yang kedua adalah syirik. Bila saya berjalan dengan istri saya, ada orang tanya, ini yang di samping ustaz ini siapa? Hadhihi syarikatu hayati. Syarik, teman, partner, berkongsi hidup. Allah Ta'ala dia tidak ada syarik, makanya la syarik, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka. Tidak ada. Allah jangan sembah dia dengan yang lain. Orang Arab jahiliyah musyrik itu, mereka menyembah Allah juga. Mereka tahu Allah. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard, kalau engkau tanya kepada mereka siapa yang menciptakan langit dan bumi, la yaqulunna Allah. Wala in sa'altahum man anzala minas sama'i ma'a, kalau kamu tanya kepada mereka siapa yang menurunkan air dari langit, la yaqulunna Allah. Wala in sa'altahum man khalaqahum, kalau kamu tanya kepada mereka siapa yang menciptakan kamu, la yaqulunna Allah, mereka jawab Allah. Tapi mereka menyembah Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibti, Taghut, Naham. Bila Nabi membersihkan Ka'bah Masjidil Haram tahun 8 Hijrah, berapa semua berhala yang mereka sembah? 360. Kalau disembah satu sehari, setahun baru habis. Mereka bukan orang yang malas beribadah, mereka rajin beribadah. Itu kenapa kita tak boleh beribadah satu hari 3 waktu. Tak boleh beribadah matahari terbit, tak boleh beribadah matahari tergelincir, tak boleh beribadah matahari tenggelam. Kenapa? Sebab orang musyrik beribadah 3 waktu. Maka kalau ada lelaki yang tak nak sembahyang sekalipun, lebih parah dari Abu Lahab. Abu Lahab paling tidak 3 kali dia beribadah sehari, menyembah Allah. Penyakit mereka bukan tak bertuhan, mereka bertuhan.
Hanya saja mereka menyembah selain Allah. Bila ditanya mereka, kenapa kamu sembah Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibti, Taghut, Naham? Apa kata mereka? Innama na'buduhum liyuqarribuna ilallahi zulfa. Kami bukan menyembah mereka. Kami nak mendekatkan diri kepada Tuhan. Mereka ni hanya sebagai perantara sahaja. Syirik. Maka kita bersih daripada syirik. Kita tak menyembah kayu, kita tak menyembah batu, kita tak menyembah hantu. Selepas Islam datang, murni, bersih, ikhlas, tauhid kepada Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dulu di kampung saya di Sumatera, nama kesultanannya Siak Sri Indrapura, Riau. Dulu bila orang nak membuka hutan ni dibakar. Sebab bila dipotong lambat, itu apinya nanti kemana-kemana. Dia supaya api ni tak pergi membakar yang lain, maka minta tolonglah kepada hantu-hantu yang menjaga hutan itu, dipotongkanlah kepala kambing, dimasukkan ke dalam lubang. Digali lubang, masuk. Potongkan kepala kambing, masukkan ke dalam lubang. Sebelum Islam datang. Bila Islam datang, Datuk Mufti bertanya, apa yang kamu buat ni orang Melayu, orang Islam? Ini kami memasukkan. Oh, tak boleh. Syirik. Kamu minta kepada hantu, minta kepada syaitan, minta kepada selain Allah, minta hanya kepada Allah. Oh, kami takut Datuk Mufti, nanti ini macam mana dia ganggu. Tidak. Maka diajaklah membaca Al-Fatihah, Qul Huwallah, Al-Falaq, An-Nas, pangkal Al-Baqarah, ayat kursi, ujung Al-Baqarah, surah Yasin, ditutup dengan tahlil. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Sebenarnya bacaan-bacaan yang dibacakan di tanah, di sungai itu bacaan-bacaan ruqyah untuk menghalau segala hantu yang mengganggu. Macam mana dengan kepala kambing ni? Darahnya saja buang, sebab darah najis. Kepalanya masak. Oh, kami takut nanti saya makan. Itulah asal muasal. Bila ada walimah kenduri, pasti yang dibagi makan kepala kambing tu zaman dulu Tok Mufti. Kalau sekarang Ustaz Somad. Saya selalu dibagi kepala. Saya dulu tak tahu sejarah macam mana kepala kambing boleh dibagi kepada ustaz. Rupanya itu dulu untuk hantu. Selepas Islam datang, dibagi ke ustaz. Selepas ustaz makan, kepala dia sakit. Kata orang diganggu hantu. Bukan hantu, kolesterol. Islam datang mentauhidkan manusia daripada menyembah kepada selain Allah. Ya'udzuna birijalim minal jinni. Ada setengah manusia ini minta perlindungan kepada jin. Sampai hari ini masih ada. Ustaz Abdul Somad, itu ada orang di kampung kami, dia pukul tanah, boleh keluar emas. Dia putarkan tangan, boleh keluar emas. Dari mana? Jin. Dia berkawan dengan jin. Ustaz Abdul Somad, ya, saya nak tunjukkan gambar ni kepada Ustaz. Cuba tengok gambar. Ni gambar emas sebesar ini. Di mana ni? Di rumah saya, di atas peti sejuk. Kamu tak ambil? Tak, saya ambil. Berapa hari? 2 hari. Selepas tu hilang. Ini gambar lagi Ustaz. Apa ni? Kunci emas juga sini. Kamu tak ambil? Tak. Saya tanya, jawab jujur dia. Ayah kamu, datuk kamu, atuk kamu ada yang bomoh? Oh, ada Ustaz. Jin dia tak mati. Atuk kamu mati, dia masih hidup. Ayah kamu mati, dia masih hidup. Sekarang dia nak datang ke kamu. Maukah kamu berkawan dengan dia? Kalau kamu berkawan, dia nak bagi ni. Dia nak bagi emas ni pada kamu. Kata dia, saya tak mahu Ustaz. Kenapa tak mahu? Kata saya. Kalau kamu tak mahu, bagi ke saya. Kata saya. Saya takut syirik Ustaz. Rosak tauhid saya kepada Allah. Nanti saya minta kepada dia. Sedangkan saya diajarkan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bila dia dah balik, dalam hati saya, kalau saya lah yang diuji macam tu, mungkin saya berkawan juga dengan dia. Allah nak tunjukkan pada saya, hai Abdul Somad, boleh jadi engkau bagi tazkirah, engkau faham agama, tapi kalau engkau diuji macam ni, belum tentu engkau lolos lagi. Tapi orang ni yang biasa saja, tauhid dia kuat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada seseorang berniaga, tiba-tiba datang orang yang menipu dia, habis duit dia, dia susah, nak makan pun payah. Tiba-tiba dia dengar ada bisikan,
Cubalah engkau menjual roti canai. Dia buka kedai roti canai, satu hari dia boleh untung 70.000 ringgit. Lepas itu dia berniaga lagi, sampai akhirnya datang bisikan, engkau baca selawat ini, nanti engkau boleh ubatkan orang sakit. Habis lepas itu dia menjadi orang yang boleh mengubat. Dia baca sihat. Lama-lama dia tak sembahyang. Yang bercerita ni mursyid tarekat Naqsyabandiyah, Datuk Dr. Jahid. Lalu kemudian ditanya, kenapa awak tak sembahyang? Kena datang bisikan, bila engkau ubat orang dapat pahala 5, bila engkau sembahyang dapat pahala 1. Lebih banyak pahala mengubat daripada sembahyang. Man la syaikha lahu fa syaitanu syaikhuhu. Siapa yang tak berguru, syaitan gurunya. Maka hati-hati dalam berzikir, sebab pintu syaitan masuk melalui yang gaib ini. Dia sangka dia sebagai wali Allah, padahal dia adalah wali syaitan, bukan wali Allah. Wali Allah, ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Datang orang kepada saya, Ustaz Somad, ya, saya berzikir, saya tengok tasbih dia besar sekali. Bila saya berzikir, saya boleh tahu siapa tetamu yang akan datang hari ini. Saya bila drive kereta, saya tahu siapa yang ada di balik sana. Semua yang tersembunyi saya tahu. Saya tanya, awak jujur cakap bila saya tanya ya? Ya. Semakin awak tahu-tahu ni, makin ingat Allah ke makin lalai? Jawab, saya makin lalai Ustaz. Saya tak ingat Allah lagi. Saya selalu berfikir apa yang di balik ni, siapa yang akan datang, apa dalam hati dia, apa. Ini kerja setan. Maka engkau mesti banyak bertaubat kepada Allah. Orang yang minum khamar tahu dia salah. Orang yang berjudi tahu dia salah. Orang yang berzina, maaf cakap, tahu dia salah. Tapi orang yang dipesongkan setan melalui zikir, na'udzubillah, makanya mesti berguru, mesti dia ditalqin, mesti dia ada mursyid, mesti dia belajar. Brunei Darussalam tak kurang daripada masyayikh kita. Kalau terjadi sesuatu dalam diri kita, kita tanya, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Ini penyakit yang kedua adalah penyakit syirik. Penyakit yang ketiga adalah penyakit takut, khauf, takut. Yang sekolah takut nanti bila dah sekolah tak boleh belajar universiti. Yang dah universiti takut nanti dah habis BA tak boleh master. Yang master takut nanti lepas master tak boleh PhD. Yang PhD takut lepas PhD nanti tak boleh kerja. Yang dah kerja takut pula nanti sudah kerja tak boleh nikah. Yang dah nikah takut dah nikah tak ada anak. Takut. Asyaitanu ya'idukumul faqra. Syaitan membisikkan kefakiran kepada kamu. Maka manusia hari ini ada rasa takut, ketakutan. Khauf selalu bersanding dengan sedih. Apa beza takut dengan sedih? Takut masa hadapan, sedih masa lampau. Sedihlah dulu, sedih masa muda dulu, sedih masa kecil dulu. Kalau takut ni masa hadapan, takut esok, takut tahun hadapan, takut anak ni tak makan, takut ini, takut ini. Maka Islam datang, Islam supaya takut kita ni jangan pada makhluk, jangan pada manusia. Takut kita hanya kepada Allah. Khatib naik ke atas mimbar, pesan khatib hari Jumat, ittaqullah, takutlah kepada Allah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Islam tak menghilangkan takut. Bukan berarti bila kita dah Islam, bila kita dah mengaji, bila kita dah taubat, lalu kita tak ada takut lagi. Takut, tapi takut kita hanya kepada Allah. Ustaz ya ke tak takut pada yang lain? Ada rasa takut, tapi saya berusaha supaya takut saya ini hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa tujuan kita tak makan tak minum? Cuba tengok ujung. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Bila saya sedang makan di rumah jamaah, ada satu tetamu tu bertanya, Ustaz Somad, ya, boleh saya tanya? Boleh, kata saya. Macam mana orang takut pada isteri? Kata saya, orang yang takut isteri, nanti bila dia mati, dia tak kena azab kubur, kata saya. Kenapa begitu Ustaz? Sebab dia dah terlampau kena azab di dunia.
Dia sebenarnya bukan takut kepada manusia, tapi pada cakapnya. Kenapa awak takut? Sebab dia selalu tanya saya, dah sembahyang ke, dah baca Quran ke, pergi ke mana, balik pukul berapa, jalan sama siapa. Jadi awak takut sebab itu ya. Itu adalah bidadari surga yang dikirim Allah Subhanahu wa taala. Supaya engkau jangan buat maksiat, supaya buat dosa. Sebenarnya suamilah yang mengingatkan istri supaya jangan ini, jangan ini. Al-mu'minun lelaki, wal mu'minat perempuan, ba'duhum awliya'u ba'd, mereka saling tolong menolong, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Mestinya lelakilah yang menjagakan istri untuk jaga malam supaya tahajud, untuk jaga malam. Rahimallahu mar'an ayqadha ahlahu, Allah merahmati seorang suami yang menjagakan malam istrinya untuk tahajud, untuk makan sahur. Tapi sudah 15, 14, 15 malam ni, siapa yang, tapi 15 malam ni rasa-rasanya istrilah yang menjagakan suami. Di tempat saya, kalau di Brunei Darussalam, suami lah menjagakan. Dialah yang mengambilkan air, memercikkan ke wajah istrinya. Wake up my honey, wake up my darling. Kalau yang nikah bulan Syakban petang. Tapi kalau yang udah 20 tahun macam polis di Masjidil Haram lah, haji. Sebenarnya ini tanggung jawab lelaki. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Lelaki yang meluruskan perempuan. Khuliqatil mar'atu min dhila'. Perempuan itu diciptakan dari tulang rusuk, a'wajuha a'laha. Tulang rusuk yang paling bengkok, yang paling atas. In akhadta aqamtaha kassartaha. Kalau engkau paksa dia untuk lurus, dia akan patah. Maka pandai-pandailah meluruskan. Makanya nanti di akhir zaman, satu lelaki 50 perempuan. Sebenarnya kalau kita tengok, bukan satu rajul disebut, satu qawwam. Qawwam maksudnya lelaki yang betul-betul sebenar-benar lelaki yang boleh menasihati, meluruskan perempuan. Jadi ketakutan kita, jangan takut, kita ada Allah. Abu Bakar Siddiq 13 tahun sudah belajar kepada Nabi Muhammad SAW. Tapi bila mereka berada di Jabal Thur, takut. Apa kata Nabi SAW? La tahzan, innallaha ma'ana. Jangan takut, jangan cemas, jangan khawatir, Allah bersama kita. Jadi kalau kita ada kawan ketakutan, katakan, kau jangan takut, Allah bersama kita. Jenis kawan ni ada dua. Yang pertama kawan ketakutan, yang kedua kawan yang menakut-nakuti kita. Aku takut, saya takut Ustaz. Jangan takut, Allah bersama kita. Yang kedua, kawan yang menakut-nakuti kita. Itu kawan Nabi Musa. Kawan Nabi Musa bila nak menyeberang Laut Merah, apa kata dia? Innalamudrakun, innalamudrakun. Itu Fir'aun dah mengejar kita, dia nak tangkap kita. Apa kata Nabi Musa? Kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Allah bersama saya. Cuba tengok Nabi Muhammad, innallaha ma'ana, Allah bersama kita. Tapi Nabi Musa, ma'iya rabbi sayahdin. Jadi kalau ada kawan yang ketakutan, peluk dia, katakan Allah bersama kita. Tapi kalau kawan menakut-nakuti, Allah bersama saya, tidak bersama kamu. Nah, takut ini insya Allah hilang. Ustaz pernah ketakut? Saya datang ke Bali, minoriti Muslim di Bali sih tak banyak orang. Mereka kurung saya dalam bilik kecil, bilik sebesar mihrab imam. 20 orang bawa pedang, bawa keris nak membunuh saya. Jangan kamu tazkirah sih. Saya waktu itu, saya sampai sekarang pun heran, tak ada takut saya sikit pun waktu itu. Sekarang ni membayangkannya pun saya takut. Sekarang bila saya bayangkan, tapi waktu itu tak ada sikit. Memang saya dah siap mati waktu itu. Waktu itu. Disitulah saya tahu bahwa takut itu bukan dari kita, Allah yang bagi. Saya bilang saya tidak. Dia suruh saya cium bendera merah putih itu suruh cium. Saya tak mau. Untuk apa kamu suruh cium saya? Datuk nenek moyang saya yang berjuang dulu membunuh Belanda. Sultan kami yang membagi 11 juta golden untuk kemerdekaan. Kenapa pula kamu yang suruh saya? Saya tak mau.
Kalau kamu tak mau, kamu keluar sekarang dari pulau ni. Saya akan keluar, kata saya. Saya akan pergi. Saya tak mau. Datang satu orang. Ustaz Abdul Somad, itu kaum muslimin di Masjid An-Nur sudah berkumpul 5.000 orang. Ini akan terjadi perang kalau sampai begini. Akhirnya saya tetap bertahan, tapi apa yang dia suruh saya tak mau. Sampai akhirnya datanglah raja dia, agamanya Hindus. Raja dia duduk di masjid. Saya yang akan kawal Ustaz Abdul Somad. Tak ada seorang pun yang boleh mengganggu Ustaz. Dia duduk situ, saya bagi tazkirah di Masjid An-Nur. Jadi pernah saya mengalami masa-masa dihalau orang, diusir orang, dan saya tak ada merasakan takut. Maka anak-anak kita ajarkan. Kalau terulang lagi, tak tahu juga, boleh jadi takut. Saya terbang sampai ke Timor Leste. Sampai ke Timor Leste, saya dah nak masuk. Mohon maaf Ustaz, Ustaz tak boleh masuk. Kenapa, kata saya? Sebab kami dapat kabar 1 jam yang lalu, dapat fax dari Jakarta bahwa akan ada orang yang datang kemari, namanya Abdul Somad, dia teroris. Jadi saya ni teroris lah. Iya, kata dia. Okey lah, saya duduk, saya tak masuk. Dia bagi nasi, kawan saya berbisik, jangan makan. Kawan-kawan saya masuk, saya tak masuk. Lalu saya pun nak balik lagi ke Jakarta, naik pesawat terbang. Selepas itu saya naik ke pesawat, saya duduk. Tak lama datang seorang perempuan. Ustaz, mohon maaf, mungkin Ustaz boleh turun balik ke bawah. Kenapa? Sebab Presiden Timor Leste nak pergi ke Jakarta. Apa salah saya? Dia tak nak satu pesawat terbang dengan teroris. Saya turun balik. Tapi tak ada rasa takut sikit pun. Padahal saya tak ada keluarga. Kalau mereka bunuh saya, mereka tangkap saya, tak masalah. Jadi saya nak ajarkan, kita buat saja apa yang disuruh Allah, nanti ketakutan kita itu akan hilang sendiri. Allah yang menghilangkan takut itu, bukan kita. Jadi hati kita ni memang ada dalam diri kita, tapi rasa takut itu Allah yang akan hilangkan. Betul janji Allah, la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. La ya'rif man lam yaduk. Orang yang tak pernah merasakannya, dia akan susah mencakapkannya. Saya beberapa kali merasakannya, rasa takut itu dihilangkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kalau sendirian di hotel, ada juga takut sikit. Menghilangkan takut itulah kita baca Bismika Allahumma ahya. Jangan baca sekarang, tertidur. Pertama, hasad. Yang kedua, syirik. Yang ketiga, takut. Yang keempat, sedih. Kenapa perempuan selalu banyak yang diganggu, maaf, jin? Sebab perempuan terlampau sedih, maaf cakap, dia sedang uzur, dia sedih, suami dia jauh, anak dia jauh, sedih, masuk kerasukan jin, setan. Kena dia masuk masa pikiran kita sedang kacau, terlampau sedih. Itu kenapa perempuan tidak boleh, la'anallahu zawaratil kubur. Allah melaknat perempuan yang selalu melampau ziarah kubur. Kenapa? Sebab kalau dia terlampau menziarah kubur, dia sedih. Perempuan tak boleh ikut ke bumi mengkuburkan jenazah. Kenapa? Karena perempuan itu recording dia, rakam dia kuat. Dia tengok itu teringat-ingat terus. Beza dengan lelaki. Lelaki ini amnesia, mudah lupa apa-apa. Kalau perempuan ni ingat. Kan ada video tentang seorang lelaki drive kereta, dia sama isteri dia. Lepas tu ada perempuan nak menyeberang jalan kan, dia bagi jalan kan. Isteri dia sampai tua, ingat kan? Sampai tua. Gitu. Perempuan ingat. Maka lelaki jangan sampai salah cakap. Salah cakap sampai tua kita. Sampai kita di hospital, di ICU, dia ingatkan juga lagi. Cakap, oh dulu. Perempuan ni ingat, dia kuat. Itu kenapa Allah jaga. Maka jangan terlampau sedih. Apa yang membuat kita sedih? Setan yang membisikkan. Alladzi waswisu fi sudur. Sudur yang mana? Sebelah kanan ke sebelah kiri? Sudur sebelah kiri. Yang berdegup, yang berdetak. Berdegup, berdetak sebelah kiri, berbunyi. Yang normal begitu. Tapi kalau tak normal, biasa jantung tak normal ni sebab dua. Yang pertama, jatuh cinta. Yang kedua, jatuh tarikh, bayar hutang. Maka kita dibagi tahu Allah SWT, jangan terlampau sedih.
Siapalah orang yang paling layak untuk bersedih? Sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Belum lahir ke atas dunia, ayah meninggal. Sedang sayang-sayangnya pada emak, emak meninggal. Dibesarkan oleh atuk, Abdul Talib meninggal. Dijaga oleh Pak Cik Abu Talib dengan istri Khadijah. Di tahun yang sama Pak Cik dengan istri meninggal. 4 anak perempuan, Zainab, Ruqayyah, Ummu Kulsum, Fatimah. 3 anak perempuan meninggal. 3 anak lelaki, Abdullah, Al-Qasim meninggal, Ibrahim meninggal. Maka orang yang paling layak untuk bersedih dalam hidupnya adalah Nabi Muhammad SAW. Tapi dia tak sedih. Jadi kalau ada orang bertanya, kenapa Ustaz Abdul Somad itu kalau bagi tazkirah dia selalu buat orang tersenyum? Saya tak ingin orang sedih. Tapi saya tak salahkan ustaz yang ada. Ustaznya bila dia ceramah kita nak menangis saja. Ada. Saya malam-malam 10 Ramadan itu di tempat saya ada namanya muhasabah. Biasa bila dah sembahyang tahajud itu jamaah diajak muhasabah. Ya Allah, dosa kami banyak ya Allah. Biasa membuat jamaah menangis. Saya disuruh, Ustaz, bolehkah Ustaz memimpin muhasabah? Kata saya mohon maaf, saya tak boleh membuat jamaah ni menangis. Cubalah Ustaz. Saya tak boleh, kata saya. Cuba. Dia terus desak saya. Akhirnya saya cuba. Udah 5 menit, saya tengok tak ada menangis. Macam mana ni orang tak menangis? Lama-lama kena orang ni tak menangis, menangis pula saya. Menangis, saya tengok orang tu pun menangis juga. Selepas tazkirah saya tanya, kenapa kamu menangis? Kami pun tak tahu. Kami tengok ustaz menangis, kami menangis pula. Kita tak mestinya bersedih, kita mesti berbahagia. Kita bahagia kerana Tuhan kita Allah. Memanglah ada saudara kita yang sedang susah di Palestin. Allah mansur ikhwanana al-mujahidina fi Palestin. Semoga Allah tolong saudara-saudara kita di Palestin. Kenapa selalunya serangan itu di bulan Ramadan? Sebab orang Islam sedang di rumah. Orang Islam sedang tak melawan. Orang Islam sedang ingat Allah. Disitulah dia bunuh orang Islam. Memang mereka ni ya Allah. Tapi kita masih punya Allah. Makanya kalau kita sedih, kalau pintu syaitan masuk, jangan pernah ada kalau. Kalaulah dulu aku bawa emak ke hospital, kalaulah dulu aku bawa ubat, kalaulah dulu aku bawa dia jalan, kalau terus buang bisikan syaitan itu dengan takbir Allahu Akbar. Jangan pernah ada kalau. Jadi kebanyakan jamaah yang datang bertanya ke saya itu sebetulnya bukan masalah hukum. Banyak jamaah datang. Saya khaskan hari Rabu saya di rumah. Hari Rabu selepas subuh baca Riyadhus Shalihin. Selepas itu jam 7, jam 8, jam 9, jam 10 sampai zuhur saya terima tetamu. Kebanyakan tamu ini sebenarnya dia tak bertanya tentang hukum hakam fiqh. Dia sebenarnya nak menceritakan tentang kesedihan hidup. Maka saya tahu bila orang bercerita saya hanya jawab iya, betul. Iya. Apa lagi? Betul. Iya. Sebenarnya mereka nak cerita tentang kesedihan-kesedihan hidup. Ada seorang perempuan, dia datang dari jauh, 1 jam naik pesawat terbang. Saya datang jauh nih Ustaz, 1 jam naik pesawat terbang. Berapa umur mak? Umur saya 70 Ustaz. Oh. Apa yang boleh saya tolong? Anggap saya ini anak mak. Saya ini bukan Ustaz. Sebab mak saya meninggal umur 70. Apa? Saya dulu dinikahkan dipaksa Ustaz. Sebenarnya saya tak suka dengan dia, tapi kerana saya dipaksa saya menikah. Terus rupanya dia pun tak suka juga dengan saya. Dan dia ada perempuan dan selalu dia bandingkan saya dengan perempuan itu. Kata dia perempuan itu lebih cantik, perempuan itu lebih baik, perempuan itu lebih. Terus dia dah meninggal Ustaz. Suami mak dah meninggal sudah. Alhamdulillah kata saya. Dia dah mati, apa lagi? Saya tak boleh maafkan dia Ustaz. Lama saya tunggu. Rupanya ada sesuatu yang tak masuk dalam fikiran kita. Bagi saya kalau ada orang yang menyakiti kita dah mati selesai. Rupanya tidak. Saya tak boleh maafkan dia sampai hari ini. Saya masih sakit hati Ustaz. Jadi sedih yang melampau dalam diri dia sehingga menjadi beban, tak selesai. Kita dalam Islam ini diajarkan untuk tidak menahan itu. Sebelum kita tidur, semua file-file ini mesti kita dah bersihkan semua, lalu kemudian kita dengan tenang, jangan sampai kita simpan yang akan menjadi penyakit bagi fisik kita. Penyakit hasad, penyakit syirik,
penyakit takut, penyakit sedih, obatnya semua adalah membaca Al-Quran. Ada seorang ulama namanya Haji Abdul Malik Karim Amrullah, Buya Hamka, dapat doktor honoris causa 3. Satu dari Universiti Al-Azhar Kahirah, satu dari Jakarta, satu dari UKM, Universiti Kebangsaan Malaysia. Ulama Masya Allah tabarakallah. Dia baca Quran duduk, anak dia namanya Irfan Hamka. Irfan bertanya kepada Buya Hamka, Buya, ayah, ya, lama betul ayah baca Quran. Ya, apa yang ayah baca? Quran. Berapa banyak ayah baca Quran tadi? 7 juzuk sekali duduk. Kenapa ayah banyak betul baca Quran? Sebab hati ayah teringat dengan arwah mak engkau, almarhumah. Jadi mengobati hati itu dengan membaca Al-Quran. Dengan baca Quran kita lupa masalah-masalah dunia, kita fokus pada Quran. Al-Quran menenangkan. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Dengan banyak berzikir maka hati akan menjadi tenang. Last sekali yang kelima adalah penyakit ghaflah, lalai. Wala takum minal ghafilin. Jangan jadi orang lalai. Sekarang banyak rumah-rumah spiritual, kota-kota, bandaraya besar, banyak orang yang sibuk dengan dunia, akhirnya dia kena penyakit skizofrenia, macam-macam penyakit psikologi. Dia nak ingin tenang, akhirnya banyaklah namanya rumah spiritual. Pejamkan mata, kosongkan fikiran, kosong. Ini bukan ajaran Islam. Bayangkan kalau sedang kosong, datang malaikat maut. Kosong, mati dalam kosong. Mana ada ajaran Islam? Kita tak boleh kosong, kita selalu bersama dengan Allah. Kun ma'allah, bersama dengan Allah. Cuba tengok tentang Ashabul Kahfi. Kalau kamu bertiga, Allah berempat. Kalau kamu berempat, Allah yang kelima. Kalau kamu lima, Allah keenam. Tidak boleh kosong, kita selalu bersama dengan Allah. Sebenarnya teori-teori yang mengatakan ini menenangkan fikiran, dia bukan melupakan masalah. Kita tak boleh melupakan masalah dalam hidup. Saya boleh menghentikan mata saya berkedip, berhenti berkedip. Saya boleh menghentikan telinga saya untuk mendengar. Saya boleh menghentikan tangan saya, khotib dibagi tungkat supaya tangannya tak begini-begini. Tapi fikiran tak boleh. Fikiran tetap akan berkata-kata, menengok ke sana, menengok ke sini. Cantiknya masjid ini, siapa boleh membuat, siapa yang menulis ini, apa ini emas ke apa fikiran. Maka bila kita berzikir, fikiran kita ni tak kemana-mana. Datang ke ustaz ini, kata ustaz ini banyak-banyak istighfar. Datang ke Habib ini, kata Habib ini banyak-banyak solawat. Datang ke tuan guru ini, kata tuan guru ini banyak-banyak la ilaha illallah. Ketiga-tiganya betul. Istighfar, salawat, la ilaha illallah, ketiga-tiganya membuat fikiran kita. Begitu juga dengan datang kepada Al-Hafiz Imam baca Quran, kata dia banyak-banyak baca Quran. Sebenarnya ketika kita banyak baca Quran, ketika kita banyak bersalawat, kita banyak berzikir, bagaimana kalau 1/4 hari saya ni saya isi dengan salawat? In zitta ala dhalik khairul laka. Kalau engkau tambah, the best, elok lagi. Bagaimana kalau setengah? Kalau setengahnya, elok lagi. Bagaimana kalau 1 hari saya isi dengan salawat? Yukfa hammuka, segala keinginan-keinginan engkau dicukupkan Allah. Wa yughfar laka dzambuka, segala dosa-dosa engkau diampunkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi paling elok menenangkan fikiran. Maka anak-anak kita yang menghafaz Quran, dia mengulang hafazannya. Hafazan baru, hafazan lama, ulang hafazan. Yang dah hafaz Quran, kalau nampak ada istri yang diam aja diam, itu maknanya dia sedang mengulang hafazan Quran. Bila dia hafaz Quran, bila tak hafaz Quran, dia sedang bikin baju baru raya supaya fikiran tenang. Jadi kelima-lima penyakit ini, yang pertama hasad, yang kedua syirik, yang ketiga takut, yang keempat sedih, yang kelima ghaflah, lalai. Kelima-limanya tak ada ubat lain daripada Al-Quran. InsyaAllah. Allahumma arhamna bil Quran. Allahumma arhamna bil Quran waj'alhu lana
إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. كان إمامنا الشافعي Muhammad bin Idris Syafi'i yukhtimul Qur'ana sittina khatamah, 60 kali khatam. Siapa yang meriwayatkan ini Ustaz? Imam Az-Zahabi dalam Syiar A'lam An-Nubala. Maka kita yang manusia biasa, kita banyakkan khataman-khataman Quran. Maka untuk kalau nak tadabbur Quran, nak baca tafsir Quran, nanti di luar Ramadan. Imam Malik bin Anas menutup majlis Muwatta. Majlis Muwatta Malik ditutup pada bulan Ramadan. Mereka lebih banyak mengkhatam-khatamkan Al-Quran. Iqra'ul Quran, bacalah Quran. Fa innahu ya'ti yaumal qiyamah. Quran ini nanti akan datang pada hari kiamat. Syafi'an li ashabi. Dia akan menolong. Kawan hilang, sahabat pergi, anak. Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nu yughnih. Yang boleh menolong kita nanti, yang akan menolong kita di antara syafaat adalah Al-Quran. Dan Brunei Darussalam adalah negeri, kerajaan, negara di dunia ini yang paling mementingkan Al-Quran. Ada tahfiz Al-Quran, berapa banyak para hafiz-hafiz Johan Musabaqah Tilawatil Quran didatangkan untuk membentuk para penghafaz Quran. InsyaAllah Allah akan tetap menurunkan rahmatnya bi barakatil Quran, insyaAllah. Itulah yang boleh saya sampaikan pada kesempatan ini. Tadi saya mula pukul 10, sekarang dah pukul 11. Di mana-mana saya memang bagi tazkirah 60 minit. Saya fikir kerana Ramadan tadi hanya ni soal. Masya Allah, banyak ni nampaknya sampai berbuka ni. Generasi masa kini dikenali sebagai generasi AI dan mudah terdedah dengan info-info yang menguji mental dan emosi. Bagaimana solusi yang sesuai dan efektif sebagai pendinding dari penyakit hati yang timbul dari kesan negatif yang terjadi kepada mental dan emosi? Saya ada Instagram, ada TikTok, ada FB, ada grup-grup WhatsApp. Tapi saya tak tahu password. Semua password saya bagi ke admin. Sebab apa? Sebab bila saya tahu password, saya buka, nanti saya akan balas. Saya tahu tentang diri saya tak boleh tahan. Ini bila saya buka nanti dia hamun saya lawan, saya emosi, saya pukul handphone ni pecah. Maka kitalah yang paling mengerti. Halakam ru'un lam ya'rif qadrahu. Orang celaka orang yang tak tahu siapa diri dia. Kita kenali diri kita. Mana yang kita tak suka, lalu cepat. Jangan dah lalu, tengok balik. Lalu cepat. Saya tahu tentang diri saya. Komen-komen tu ada juga saya baca satu-satu, tapi saya tak boleh balas. Saya tak boleh replay. Sebab komen ni berbahaya. Ya kalau yang caci maki. Kalau ada komen, Ustaz jadikan aku yang kedua, kata dia. Aduh. Maka saya mesti. Jadi kita, bagi yang sudah menikah, maka suami dengan isteri dia saling tolong menolong untuk menyelamatkan dia. Maka handphone saya boleh ditengok isteri saya, tak ada password. Jadi boleh. Bila saya sedang duduk, isteri saya tengok, saya pun tengok juga dari jauh. Itu kita saling menjaga. Sebenarnya bila yang bertanya ni kata dia belia, sebenarnya masalah kita sekarang ni bukan belia sahaja. Ada kawan saya, dia alumni daripada Al-Azhar, balik, dia cikgu mengajar. Dia bercerita ke saya, jadi suatu hari mereka kumpulkan semua handphone budak-budak ni, kumpulkan, cek, oh ini budak ni dah rosak dah. Diteleponlah ayah dia, tuan esok datang ke sekolah. Rupanya yang datang, mohon maaf kata isteri, suami saya tak boleh datang, jadi saya yang datang, bagi tahu. Ini anak puan ni, Masya Allah, anak puan ni mesti macam-macam lah kata dia. Suami dah tengok handphone dia, budak ni dah nakal betul. Selepas
Itu kata puan ni, mohon maaf Ustaz, itu handphone suami saya. Jadi yang jahatnya sekarang ni bukan cuma anak-anak. Bukan, kalau dulu kenakalan belia, sekarang kenakalan ayah-ayah. Jadi sebenarnya siapa pun boleh jadi jahat sekarang ni. Maka kita mesti saling menjaga. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. La ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkar. Kalau kita tak laksanakan nahi munkar ini, la yushikanna ayab'atsallahu 'alaikum 'iqaban. Nanti diturunkan Allah hukuman, thumma tad'unahu, lalu kamu berdoa kepada Allah, fala yustajabu lakum, tak dikabulkan Allah. Jika seorang rasa hatinya jauh dari Allah, apakah langkah pertama yang perlu dilakukan untuk kembali? Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Taubat nasuha. Ma min muslimin yudhnibu dzamban. Kalau ada orang yang silap khilaf salah berdosa, rasa jauh dari Allah, tsumma yatatahhar, mandi taubat. Tak boleh mandi, wuduk. Tak boleh wuduk, tayamum. Mandi di mana? Mandi di rumah, mandi apalagi di Bandar Seri Begawan, tepi laut, mandi di laut. Elok. Kalau mandi di tengah laut bukan cuma dosa hilang, orangnya hilang sekali. Summa yusalli rak'ataini, salat sunat taubat 2 rakaat. Saya sembahyang sunat taubat tiap malam. Sebab saya banyak silap, banyak salah, banyak dosa kepada Allah Taala. Saya minta ampun, sembahyang sunat taubat. Usolli sunat taubat, yang pakai usolli, yang tak pakai usolli niat dalam hati. Allahu Akbar. Setelah lepas itu, summa yastaghfirullah, beristighfar, minta ampun kepada Allah. Faqultu astaghfiru rabbakum, orang yang beristighfar 6 Allah bagi. Innahu kana ghaffara, yursilis sama alaikum midrara, wa yamdidkum bi amwali wa banin, wa yaj'al lakum jannatin, wa yaj'al lakum anhara. Maka diberikan Allah. Man lazimal istighfar, siapa yang mau banyak-banyak istighfar, ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja. Kesempitan hidupnya dibagi Allah solusi, jalan keluar. Wa min kulli hammin faraja, kesusahannya diberikan Allah kelapangan. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib, diberi Allah dari jalan yang tak disangka-sangka. Astaghfirullahaladzim, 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 astaghfirullahaladzim. Pendek aja, astagfirullahaladzim. Saya nak panjang, astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul. Kebanyakan salah kita ni, kita sebenarnya menghafal istighfar, nak hitung banyak, tak ada perenungan. Sebab Tok Guru bagi kata 100, entah apa-apa gitu. Astaghfirullahaladzim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Bagaimana cara mengawal hati apabila sering terasa dengki? Bila rasa nikmat orang lebih besar, ada rasa di dalam tu nak datang dia, ingat Allah terus. Ingat Allah. Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullah. Yang pertama, cepat ingat Allah. Selepas ingat Allah, fastaghfaru, minta ampun kepada Allah. Walam yusirru, 3. Ingat, istighfar, walam yusirru, cut, potong. Jangan terus. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Tolong aku ya Allah, tolong aku ya Allah. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ustaz masih ada ke macam tu? Masih. Saya masih manusia lagi. Madamat arwahuhum fi ajsadihim, selama roh ada dalam jasad, selama jantung masih berdetak, selama nafas masih berembus, masih. Maka manusia ni nanti bila dia dah mati, mustarih. Manusia ni kalau mati 2, mustarih wa mustarah minhu. Ada yang mustarih, dia memang rehat dia, sebab dia husnul khatimah. Tapi ada orang yang mustarah, bila dia mati, kita pula yang rehat. Si fulan dah mati Ustaz, alhamdulillah, rehatlah kita. Apakah tanda-tanda hati yang semakin sembuh dengan dekat dengan Allah? Hati terasa tenang. Ya, yang orang tanda-tandanya ketenangan. Huwallazi anzalas sakinata, Allah yang menurunkan fi qulubil mu'minin. Allah yang menurunkan. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, orang yang berkumpul di rumah Allah, yatsluna kitab Allah, membaca ayat-ayat Allah, wa yatadarasunahu fima bainahum, mengkaji isinya. Nazalat alaihimus sakinah, diturunkan Allah ketenangan. Kita dulu buat, baru Allah turunkan. Kita dulu buat yang 3 tadi, baru Allah turunkan.
Maka saya belum pernah marah pada jamaah yang tertidur. Sebab bila dia tidur, itu tanda hatinya tenang. Makna kaji itu dah masuk ke hati. Orang yang dijemput Allah matinya, orang yang hatinya tenang. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i, irji'i. Ini bukan tempat engkau tak tenang di sini. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, fadkhuli jannati. Mohon share amalan untuk sentiasa membersihkan hati dan istiqamah dalam beribadah. Pertama, pintunya taubat. Selepas kita pintu taubat itu, kita kemudian ana inda husni zanni abdi bi, bersangka baik kepada Allah. Sangka baik kepada Allah. Kita ada program, Allah ada program untuk kita. Saya ulang balik, saya ada program untuk diri saya, tapi Allah juga punya program untuk saya. Itulah takdir yang berlaku dalam hidup ini. Program saya atau program Allah? Program Allah. Maka bila program kita tak berjalan, maknanya kita husnuzan, program Allah jauh lebih indah. Saya ingin mengajar di Brunei Darussalam, itu program saya. Bila saya dah master dari Maghribi, saya datang ke Brunei tahun 2007 awal. Itu program saya. Tapi kata Allah tak. Kata Allah, aku punya program untuk engkau. Nanti engkau balik dulu ke kampung, engkau masuk dulu ke hutan, engkau bina dulu ma'had. Program Allah jauh lebih indah. Pada akhirnya, apa rencana Allah untuk diri kita lebih indah. Saya balik dulu ke kampung, saya bina ma'had Nurul Azhar, ma'had untuk orang hutan, orang asli yang tak beragama. Kami masuk lagi ke dalam Bagan Benio, kami masuk lagi ke suku anak dalam, kami masuk semua. Selepas semua selesai, kata Allah, nanti bila dah selesai, engkau datang juga ke Universiti Islam Sultan Syarif. Rencana Allah lebih indah. Maka bagi Allah Ta'ala. Jadi tidak ada pemuda belia yang menangis. Kenapa kamu menangis? Saya tak jadi nikah dengan dia. Rencana Allah jauh lebih indah. Allah akan sediakan yang lebih baik, yang lebih indah. Husnuzan pada Allah. Pertama, taubat. Yang kedua, husnuzan. Punca adalah ridha. Ridha. Jangan beramal kerana ingin surga, kerana hanya dapat surga, tapi beramallah kerana ingin dapat ridha Allah. Allah akan bagi semua. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Ridha. Makanya maqam yang paling tinggi adalah ridha. Ridha itu apa? Ridha itulah yang diundang, dijemput Allah SWT. Radiyatan mardiyah, yang ridha kepada Allah. Maka pagi kita katakan raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasulah. Mohon share ayat pendinding diri daripada kena sihir. Saya tengok orang Melayu di mana-mana nak menyambut puasa baca itu, malam Jumaat baca itu, rumah baru baca itu, akikah budak kecil baca itu juga. Al-Fatihah, Qul Huwallah, Al-Falaq, An-Nas, pangkal Al-Baqarah, ayat kursi, ujung Al-Baqarah, tahlil. Dari ujung Sumatera sampai ke Sulawesi, sampai ke Kalimantan, sampai ke Semenanjung, Sabah, Sarawak, sampai ke Brunei Darussalam, bacaannya sama. Itu menunjukkan yang mengajarkan itu ulama yang sama. Sebenarnya bacaan itu bacaan-bacaan yang mendinding kita daripada gangguan syaitan. Hanya saja dulu diajarkan, sebab dulu mereka kumpul waktu ada orang meninggal, orang mati, dibaca itu. Bila ada orang meninggal, dihadiahkan pahalanya untuk orang meninggal. Sebenarnya bacaan itu kita baca tiap malam, lepas maghrib sekali, lepas subuh sekali. Saya dah ada di YouTube, saya rekodkan supaya ada orang meninggal dibacakan ke telinga, kita sendiri membaca. Bacakan itu lepas subuh sekali, lepas maghrib sekali, untuk menjaga. Sebelum tidur malam dihembuskan ke tapak tangan, sapukan ke muka, ke kepala. Bila ada orang sakit dia minta air, itu juga kita bacakan, bagikan minum. Beberapa jamaah, alhamdulillah Ustaz, suami saya yang sakit kemarin, macam mana? Meninggal Ustaz. Ada yang sehat, ada yang meninggal.
Mudah-mudahan apa yang kita kaji subuh ini, duha ni menjadi amal jariah buat kita semua. Yang merasa tak dapat menangkap secara sempurna yang apa saya sampaikan ni, boleh diulang balik di channel Ustaz Abdul Somad Official. Jangan lupa subscribe, like, share dan komen. Terima kasih segala perhatian. Mohon maaf segala kesilapan dan kekhilafan. Saya tutup dengan pantun menangkap puyuh di Bukit Selasih. Thank you dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.